Potong kunyit style Cik Zira. Kita goreng soto yang telah diperap dengan kunyit dan garam. Toskan, kemudian kita masukkan sayur. Cik Zira guna kacang buncis dan carrot. Kita tumiskan, gorengkan sayur ni sehingga layu sedikit. Kemudian kita toskan. Panaskan minyak, masukkan hirisan bawang besar, bawang putih dan lada merah. Kita tumiskan hirisan ini. Lepas tu Cik Zira masukkan sedikit air, masukkan sos tiram secukup rasa. Kemudian masukkan sotong dan sayur-sayuran tadi ke dalam kuali dan kuah kita. Gaulkan sebati. Okey, dah siap Cik Zira masuk ke dalam mangkuk untuk dihidang. Mudah kan? Selamat mencuba.